The Kedah government will be giving raya bonuses of RM500 and RM250 each to state civil servants and pensioners respectively. The total payout amounting to RM4 million would be given together with June's salaries. Datuk Seri Amir dan juga seluruh jawatan kuasa telah meluluskan imbuhan hari raya sebanyak RM500 kepada semua pejabat-pejabat awam negeri Kedah dan juga RM250 kepada pesara-pesara pesara-pesara kaki tangan kerajaan negeri Kedah. The exco meeting was held at Penang Hospital as Datuk Sri Ahmad Bashar Ahmad Hanipah was hospitalized for an intestinal complication on June 4th. Shaiful Hazizy also assured that the Kedah MB is recovering well. So far, saya nampak perkembangannya begitu positif. Dan macam saya cakap tadi ni, insyaAllah mungkin dalam masa yang terdekat kita akan dapat kembalilah Datuk Sri Menteri Besar beraksi sebagai Ketua Negeri. All 9 exco members turn up for the meeting, including State Secretary Datuk Bakar Dane.